بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل أما بعد سمين دان سميت تون yang di Allah sekalian Alhamdulillah Pertamanya kita merapatkan syukur kepada Allah SWT Pada tengah hari yang bahagia ini dapat bersama uh, Ketulan tengah hari memang kita kosong bulan Ramadan ni Sebab tak makan Dan Alhamdulillah kita dapat manfaatkan dengan majlis ilmu mudahan. Bukan hanya mendapat uh, Bagi menambah pengetahuan kita Tetapi juga sebenarnya Adalah untuk uh, Mempertingkatkan uh, Keimanan kita kepada Allah SWT Kerana di dalam majlis ilmu ini biasanya dibacakan ayat-ayat Allah Subhanahu SWT dan di dalam majlis ilmu juga biasanya diperingatkan kita wa dhakir fa'inna dan fa'ul mu'mini beri peringatan kerana peringatan itu dia memberi manfaat kepada orang yang beriman ha, jadi sebab itu dengan kita duduk di majlis ilmu ni dan itulah yang disuruh oleh Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam supaya ia juga akan meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala membenihkan lagi jiwa kita kerana jiwa manusia ni dia perlu dibenihkan dia perlu disuburkan kalau dibiarkan dia akan mati dan untuk nak menyuburkan jiwa ni maka dengan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan juga hadis-hadis Nabi Sallallahu uh, Alaihi Wasallam. saya betul-betul apa tajuk. Ah uh, so enam tajuk dia bagi. Ayuh. Jadi tengah hari ni tuan-tuan kita nak bincang so tajuk ihsan dalam setiap urusan. Sebenarnya tajuk ini biasa dah kita bincangkan. Dan saya ingat kalau orang di surau ni memang faham dah tajuk ni. Disebut tentang ihsan, orang tahu. Tapi kita memang kena ulang-ulangkan. Kerana supaya dia bukan hanya sekadar satu kepahaman tetapi dia menjadi sebahagian daripada kehidupan kita. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dipanggil sebagai hadis Jibril. Suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama dengan para sahabat sedang duduk tiba-tiba datanglah orang yang uh, pakaiannya serbu putih dan tak nampak bau orang itu dalam perjalanan. Datang menghadap Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beberapa perkara. Antaranya yang ditanya kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ialah wamal ihsan. Selain daripada iman, Islam ditanya juga al ihsan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebenarnya tahu siapa yang datang. Ya, sebab itu selepas orang itu bangun, sahabat bertanya Ya Rasulullah siapa orang itu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, itulah Zunair Jibril datang untuk mengajarkan agama. Maknanya baginda memang ketika ditanya itu tahu dah siapa tu. Sebab itu bila ditanya begitu, Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab, orang yang tanya itu tahu dah jawapan kata Nabi. Tapi oleh kerana ditanya kepada baginda maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun memberikan jawapannya dan ihsan itu di, diberitahukan di oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam anta ka annaka tara fa illam takun tara fa innahu ya engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihatnya tapi kalau sekiranya kau tidak boleh melihatnya fa illam takunt tarah fa innahu yara. Sungguhnya Allah itu melihatmu. Inilah yang dibincang oleh para ulama di dalam di dalam uh, tajuk ataupun di bawah tajuk ihsan. Kalau kita lihat sedikit uh, perbincangan ihsan uh, apa nama Allahumma salli ala Muhammad. Tak silap saya Said Hau, eh? almarhum Syahid Said Hau dia dia menjelaskan ihsan ini dia ada ihsan di dalam ibadah dan ihsan di dalam muamalah. Ha. Misalnya ihsan kepada binatang. Itu juga ihsan. Ketika kita menyembelih, idza tum fa ahsinuz dzabha. Apabila engkau menyembelih, maka perelokkan sembelihan tu maksudnya sembelih tu biar semenggah sikitlah jangan tak duala sampai menakutkan binatang tu yang disebut oleh para ulama itu ihsanlah tu kepada binatang tadi kita selalu korban di Malaysia ni sebenarnya feel tak ada ihsan langsung menyembelih depan binatang tak boleh. sehingga kan ulama mengatakan tidak boleh kau mengasahkan parang itu di hadapan binatang. Mana mengasah tak boleh. Kita bukan mengasah, tumbang pun kawan tu suruh matilah. Dia kasi aku mati dululah, matilah, mati. Pasal cara nak menumbang kau macam gusti. Saya tinggal London, saya mula belajar macam lu di Jordan. Masa belajar dulu. Jadi senior-senior ni bagi peluang kita junior-junior ni. Untuk menyembelih Jadi kita belajar daripada dia Orang Arab giling kepala Tengok orang Melayu menyembelih Orang Arab tu Pasal Sekali nak menumbangkan lembu Sepuluh orang Risau dia menengok Khuatir lembu mati Bukan kena sembelih Tapi kena gusti dengan sepuluh orang tu Kambing pun Kita sembelih sampai empat orang Kambing Orang Arab Seko kambing seorang je. Buat kat dapur dia diam je. Tahu-tahu jadi lauk pula. Ha. Betul di mabuk dia tengok kita orang orang Melayu ni. Sungguh tuan. Giling kepala. Dia tak usah jambolah, Dia giling kepala tengok. Itu belum lagi disendal pula dengan kayu pula. Kan? Ha. Dah ladikan dikat disendal pula dengan kayu. Jenuh kawan tu. Ha ini. Jadi kena ada Jadi tu saya ingat tahun sudah ke tahun sebelum tu diberitahu ada tempat di Selangor pun ada di Kedah pun saya dengar ada Dia Semelih menggunakan alat eh, apa nama alat menumbang lembu saya sangat setuju cuma itulah harga alat tu pun rasanya puluh ribu ke ratus ribu tu tak mahal lah pula tapi bagus lembu tu mati dalam iman bertenang dia tak ada kelang kabut relax dia masuk Pergi kat kandang tu. Kandang tu dia fleksibel. Dia boleh mengepit lembu tu. Yang tukang sembelih pun bertenang. Kadang kita tukang sembelih. Ya. Kan? Kita pun pening juga. Pasal yang tukang pegang bertukar-tukar tempat. Kau pegang kepala. Kau pegang kepala. Tak, tak, tak. Aku aku pegang kaki. Kau pegang kepala. Lain kali. Lembu tu tak sembelih. Dia yang sembelih. Kadang kita. Pasal ehsan tu tak ada. Sebab so, itu penting. So, itu paling simple untuk kita faham. Dan. Itu kalau kita sebut dalam muamalah contohnya pada binatang. Begitu juga dalam soal ibadah. Itu lebih-lebih lagi. Sebab itu hadis yang kita baca tadi itu jelas. Nabi pesankan antak budallaha kaannaka tarfa illam takun tarfa innahu yara. Dan bila kita sebut ibadah ni kan hanya dalam solat, tak. Bukan hanya puasa saja, tak. Sebenarnya dalam semua kehidupan kita kan kehidupan kita ni sebenarnya semua sekali tidak terlepas daripada ibadah. Cuma bezanya ibadah umum ataupun khusus. Itu saja. Bagaimana ibadah umum jadi jadi ibadah? Ibadah umum artinya dia bukan ibadah. Bukan bukan ibadah bukan. Ni tuan-tuan buat uh, contohnya a uh, tuan-tuan buat uh, pertandingan bola sepak contohlah. Tandingan bola sepak bukan ibadah. Jarang orang saya sedang beribadah di padang. Tak ada. Tetapi bagaimana perbuatan itu boleh untuk dijadikan ibadah apabila kita niatkankan Allah Ta'ala. Banggali, kita buat itu untuk mengeratkan hubungan di antara orang yang main bola. Dengan syarat tak kelahilah. Kan? Tujuan kami bagus lagi. Mengeratkan hubungan di antara departemen. Lepas itu kelahi sampai kesudah. Memang tak mencapai objektif langsung. Nah, jadi, maknanya, sebab itu, artinya, perkara yang asalnya bukan ibadah, tapi oleh kerana diniatkan, maka dia jadi ibadah. Jadi, sebab itu, tuan-tuan, dalam soal kehidupan kita seluruh, ihsan itu kena ada. Dan sebab itu, saya, beberapa kali ceramah di, di, dengan polis, tuan-tuan ni, ceramah dengan polis, dan saya sebutkan benda ni. Sebenarnya, tak perlu ada pun. Polis kan ada kan dekat sini kan? Apa nama? Lambang tu kan? Tuan-tuan, biasa tengok. Saya, dia tulis kan? Saya, saya apa? Pegawai berintegriti kan? Saya berintegriti. Ha. Lepas tu, rasa saya dia tulis tu. Jangan rasuah saya kan? Tulis tu. Sebenarnya, tak payah. Tak payah. CCTV pun tak payah. Sebab, kalau orang ada ihsan lah kalau ada tapi perempuan memang tentu-tentu tak ada ihsan tu hmm. tapi maknanya apabila ihsan itu ada itu integriti ni orang putih kita dalam Islam 1400 tahun dulu Nabi Ajar dah so, itu ihsan itu integriti lah ihsan itu integriti bahkan dia lebih luas daripada integriti tuan-tuan kadang-kadang kita integriti kerja je di rumah mana ada integriti? Kan? Yeah. Betul tak? Oh tak? Kan? Yeah. Duk whatsapp dengan lelaki orang Kau mana integriti? Kita dalam bini orang Whatsapp dengan lelaki orang Whatsapp Kalau tanya file tak apa Kan? Yeah. Tadi you letak file kat mana file-file? Okey lah Selesai lah Apa hal tanya file Dari pukul 8 pagi Sampai pukul 12 malam? Tak jumpa file Melampau pun no. Contoh tuan itu integriti. Orang ada integriti, dia tak akan parking blok kereta orang lain. Tak ada tadi. Sebab so, tu kita tak ada esan. Kita di pejabat, kadang-kadang kita ada CCTV, CCTV, semua tekun. Saya suka kalau pergi bank, sampai kadang-kadang sekuriti yang pegang apa nama shotgun tu, keluar dia. Sebab kita duduk dalam tu, saya suka mengira. Banyak, banyak. Satu, dua, Tiga Saya kira CCTV Lepas tu tengok CCTV tu hala ke sana Sebab tu Security tu keluar Saya so, tengok lain macam Walaupun pakai kepiah Tengok Rasa macam nak tengok Keluar kat TV Tapi bukan boleh percaya ni dia. Tak pasal Tengok Magnet ni begitu sekali Saya pergi Giant Saya tengok Orang kira duit kan Kira duit Saya kata Dia ni Kalau Sedara dia datang Dia nak selit pun boleh ni Kan It's kita ni jenis otak krit, critical thinking. Kan? Kata boleh selit ni. Tapi mesti tengok ke atas, oh tak ada harapan. CCTV atas kepala. Makna dia boleh trace tu. Sebenarnya kau kira ke tidak limau tu? Nah, ha, sampai macam itu sekali kita. Pasal teruknya integriti kita. Sebenarnya, berapa banyak CCTV yang ada menunjukkan berapa teruknya integriti manusia. Kita di rumah ada CCTV tak kak? Oh kak Mana ada? Kita percaya lelaki kita percaya Bang buat apa bang? Tengah baca buku percaya kita Kan Walaupun memang dia tidur je Integriti Itu tu kita berhati Yelah satu sudut lain kita nak mendidik manusia Betul kita nak nampi Tuan-tuan jangan salah faham statement saya ni Kan? Bukan maknanya saya kata tak payah CCTV tak. Itu dalam konteks nak mendidik. Usaha manusia ni dia ada macam-macam. Tapi kita sedang bercakap soal ihsan. Kalau ihsan itu dia tidak boleh menyelesaikan masalah, maka tak ada faedah Sayyidina Jibril mengajarkan Nabi. Jibril, Jibril tu ni bukan ustaz. Ni bukan kuliah Zuhur ni. Kuliah Zuhur ni ustaz saja. Tu pun belum tentu lagi tuan-tuan faham. Cukup kalau tuan-tuan bayangkan ni kalau Zohor ni Jibril yang datang. Ha, ah, macam. Berani tuan-tuan cakap tak faham. Ya. kalau tak dipanggilnya melekat maut, kau cabut nyawa dia. <gul> <gul> dia panggil kawannya. tak. Tu. Tak maknanya nak sebut. Sebab itu bila dia begini tuan-tuan, para ulama sebut apa sahaja yang disyariatkan dalam agama ini hakikatnya adalah untuk kehidupan manusia dan penyelesaian kepada kehidupan manusia. Cuma kadang-kadang dari segi apply. Saya baru ni program orang tanya. Datuk Menteri dah sampai? Ha? Allah Akbar minta maaf tu. Ha? Yang mana? La haula Allah minta maaf. Saya pun kompil saya satu orang. Pasal tengok dekat lengan gambar lain. Pasal pakai topeng tu. Minta maaf. <tong> <tong> Tuan-tuan pun tak beritahu. Saya kata mula 12.30 tengah Menteri tak sampai-sampai pula lagi kata. Rupa dah duduk lama dah Tentas Hilang poin yang benda nak bercakap tadi Ha, ah, ah, baru ni satu orang telefon eh, bukan telefon lah kebetulan dalam program lepas tu dia bercakap Sebab dia, dia online dia kata itu Ustaz saya ada masalah dia kata dalam online tu dia cakap saya ada masalah dan saya tahu bahawa kalau kita tak tenang hati baca Quran. Kalau kita serabut baca Quran, nanti Quran akan bagi kita tenang dan kita akan ditunjukkan jalan. Dia punya soalan apa tu? Dia kata, "Saya dah buat Ustaz, tak tenang pun." kata dia. Payah juga orang dia nak maknanya on the dot. Saya kata begini lah tuan. Quran itu jelas. Allah Ta'ala memang turunkan itu untuk manusia. Dia bukan hanya panduan tapi pada masa yang sama untuk untuk nak bagi hati itu bagi tenang yang kabut Tapi kita kita mungkin tidak cukup hanya dengan membaca. Tuan-tuan faham ke tidak? Tuan-tuan baca, baca, tutup. Tak tenang. Rasa nak terjun je bangunan. Dia tak cukup. Mungkin tuan-tuan kena mendengar. So tuan-tuan baca, kita baca pun mengangkat Macam mana nak tenang? Wal well, wal well, wal well. makin serabut aku nampaknya. Sebab so, tu kita dengar. Tuan-tuan cuba dengar kalau imam-imam baca. Itu so, tu bukan macam kita jadi imam selalu. Kita kan tegak aje. Dalam tu Allah Ta'ala murka pun tegak aje. Tegak, relax. Allah Ta'ala bagi motivasi pun relax je. Mana ada beza nada kita. Cuba tuan-tuan dengar kalau Imam Mekah baca. Kenapa kita boleh jadi menangis? Tuan-tuan faham ke tidak? Sebab itu, dia boleh beri kesan. Sebab cara dia dialunkan tadi. Dan dan dia ada, dan dia baca dengan faham. Bila dia, dia baca dengan faham, dilontarkan itu maka dia akan sampai pada kita. Kita baca tapi tak faham. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Itu je. Apa benda? Tahu. Ini okeylah ada ada terjemahan. Dalam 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 solat sempat tu tuan cik terjemahan dulu. Pusing belakang. Apa terjemahan tadi? gitu Bila kita baca tu kita tak ada jiwa. Sebab tu dia tak sampai. Sebab tu saya kata pertama kita baca. Baca kena baca. Yang kedua tengok makna dia. Tengok mereka lah yang mendapat petunjuk. Tapi tak tak ada feel sangat. Pasal orang Melayu. Bahasa Melayu. Tengok orang putih. They was. <laughs> ni, ni cakap Melayu. Saya pun tak tahu nak terjemah apa dia. Mana? Baca tak? Dia kadang-kadang. Sorry tu say Bukan ni bukan kita nak me melecehkan bahasa Melayu. Saya tengok different dia. mungkin tuan-tuan setuju. Kalau tuan-tuan pandai orang putih. Quran terjemah bahasa orang putih. Dia lebih meaningful. Dia lebih apa dia panggil? Bukan detail, dia dia lebih ngam maksud dia tu. Tuan-tuan, ya? lebih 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 cck. dia panggil apa? Apa benda payah gitu gitu dia panggil. Maknanya cck. kalau saya guna bahasa budak-budak ni dia lebih wow. Dan paham tak? Jadi bila dia disebut tu dia lebih wow bunyi dia. Bukan kita kata bahasa Melayu tidak, tapi itu realiti dia. Sama juga bahasa Arab gitu kan nak bukan nak beza bahasa bahasa, bahasa antarabangsa. Misalnya itu bahasa. Tapi realiti dia begitu. Sebab tu kadang-kadang kita baca. Baca. Terjemahan ni kena baca. Jadi baca Quran sudah. Terjemahan baca. Tak baca. Macam mana nak sampai dah kat hati kita? Kita baca lah terjemahan. Kadang-kadang kita baca terjemahan. Tapi kita tidak bertadabur dengan dia. Sebab tu kadang-kadang kita kena duduk dengar. Hari ni kita akan tadabur ayat surah Yusuf ayat 24. Contoh. Kita mendengar. Kadang-kadang dengan tadabur itu dia boleh melembutkan hati kita, melunakkan hati kita. Dengan orang baca, tu boleh melunakkan hati kita. Sebab itu, kaedah dia kena begitu. Dia tak boleh sekadar, oh Ustaz, saya dah baca Ustaz, hati saya makin tak tenang. Dia, yang disebut tu bukanlah makin tak tenang, dia kata masih tak tenang. Dia kata macam mana saya nak kena buat? So, saya kata begitu. Jadi penting, cara kita nak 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 mendapatkan bagaimana Al-Quran tu boleh memberikan sesuatu kepada jiwa kita. Sebab, itu hakikatnya. Allah Ta'ala jadikan untuk kita, bukan bukan untuk sekadar kita letak depan susun. Cantik? Susun. Cantik kan? Ha, cantik. Susun. Tengok, tengok setengah masjid, sila susun semula. Mana ada suruh baca? Semua suruh. Sila susun. Sila susun. Sila susun. Sila susun. Belakang ada tak? Ha, tak ada. Saya dia tak tanda. Cantik. Kita suka. Merah, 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 merah. Merah, biru, biru, kuning, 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 hijau. Itu je. Quran bukan untuk itu. Quran datang supaya orang bila buka oh dia seolah-olah ada komunikasi Allah Ta'ala dengan dia seolah-olah tuan-tuan jangan buat dari kerja pula aku lepas kuliah zuhur itu memang aku baca Quran aku rasa macam Allah tengah borak dengan aku buat tenang yang bukan kita kan itu hakikat dia kalam Allah memang Allah sedang berwahyu kepada kita wahyu kepada kita tapi dalam konteks itu artinya kita membaca apa yang diperkatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kalam Allah tadi. Jadi sebab itulah bila Nabi pesan ihsan dalam dalam soal kehidupan hakikatnya tuan-tuan dia memang boleh untuk meluruskan manusia. Mesti. Tapi kita kena faham dia bukan hanya soal teori. Tak. Kalau kita hanya sekadar oh ya yeah, memang ihsan engkau rasa seolah-olah Allah melihat engkau, engkau melihat Allah ataupun Allah melihat engkau. Ya, tapi bagaimana? Apa asas yang kena ada? Semua orang rasa begitu. Oh, betul lah. Allah tengok kita. Orang kadang, -kadang siap boleh main lagi, tuan. Boleh main lagi. Dia, dia siap gam, dia buat sama berdu. Dia kena gam cap senapang tu berdu. Dia boleh buat. Aduh. Lu rasa Allah terima kita ke tidak? Gua ingat Allah terima kita lah. Dia boleh buat gitu. Nak suruh. Sampai macam itu. Main dia, dia tahu bahawa oh, Allah Allah tengok dia. Tapi kenapa tak sampai? Ha, sebab itu tuan-tuan dia kena faham. Itu konsepnya. Konsepnya engkau mesti rasa Allah melihat kau kalau kau tak boleh melihat Allah. Tapi asasnya apa? Takwa. Tak ada takwa tak jadi. Tak jadi. Saya ingat ada satu kisah ni selalu saya kongsikan. Dua orang ni pergi besok malam. Dia besok malam. Lalu bila dia keluar pada besok malam, nak balik dia tengok dekat cermin dia tu. Ada orang selit kertas. Macam orang saman lah. Dia besok malam siapa pula nak saman. Dia pun dah masuk kereta, keluar balik. Keluar balik, tarik wiper tu, yang kat kertas. Dia tulis tu, minta maaf encik, saya dah terlanggar kereta encik. Dia tulis tu. Ya? Yeah. Tak maaf encik, saya dah terlanggar kereta encik. Uh, tapi saya rushing Uh, cik sila hubungi saya Untuk Ganti rugi Dia bagi nombor telefon Di kawan ni tuan-tuan Gelang gelap tu Mana nak nampaknya Balik ke rumah Sampai Tak ada masuk barang Dia keluar dulu Kan Makanan beli tadi Tak keluar lagi Dia keluar dulu Dia keluar dulu Tengok, tengok Pusing Belah mana gelang kau ni Depan tak ada Tepi tak ada Belakang tak ada Pusing lagi Tak ada Lama masuk balik Buat makanan tu Letak dalam rumah Dia pun telefon Dia kata Cik saya dapat Nombor telefon cik ni Di kertas Yang cik tinggalkan Cik ke tinggalkan Dia kata Orang tu jawab Ya saya tinggalkan Cik Cik ke, tulis ni Cik dah langgar kereta saya Saya dah cek Tapi tak nampak pula Cik langgar belah mana Dia kata Jadi orang tu pun cerita Dia kata Tadi cik saya nak keluar Saya reverse Terlanggar bahagian depan cik Bagian depan kereta Encik. Jadi Encik tengok berapa kerosakan saya akan bayar. Terus kawan tu meluru keluar balik. Aku rasa aku dah check dah tadi. Tuan-tuan, dia check balik. Memang tak ada. Telepon balik. Dia kata Encik, Encik main-main ke betul-betul ni? Dia kata Encik, saya tak nak benda ni besok dituntut depan Allah Ta'ala. Memang saya terlanggar kereta Encik. Cuma tadi saya rushing. Saya tak boleh nak tunggu Encik. Jadi dia pun tengok, dia kata Encik, saya dah tengok kereta saya, memang tak ada apa-apa. Orang yang telip, yang bertinggal macam tu, dia kata, betul, itu saya tak pasti Encik sebab saya tak, saya rushing, dia kata. Tapi memang saya langgar kereta Encik tadi. Jadi dia bergaduh gitu. Aku dah cek tak ada, aku langgar. Aku dah cek tak ada, aku langgar. Kesimpulannya tuan-tuan, nak cerita, orang yang meninggal nombor telefon ni, dia pun tak pasti dia langgar tak ke mana. Kadang-kadang kita rasa macam langgar. Tapi kereta tu tak ada apa-apa pun. Tapi memang langgar lah. Isunya langgar. Itu cerita dia. Cuma tak ada calar. Itu je. Tapi dalam tak ada calar tu, dia risau kalau-kalau besok orang tuntut balik di akhirat. Tengok. Kita bukan tak ada calar. Rebeh kereta orang tu. Lari terus. Nampak? Kan? Kita kena kat rumah, kadang kita duduk rumah apartmen kan, kan berkongsi koridor. Betul tak? Jalan-jalan-jalan bawa makanan ke kanan. Satu sebelah, telanggau pasu orang. Jatuh. Ha, macam. Tonton patah balik ke, buat je. Buat kan, buat Besok dengar orang kecoh. Apa. Bini Cik Amzah tu mengamuk katanya semalam. Pasu bunga dia pecah still ada lentak kau lah. Yang penting aku tak kau tak nampak aku, aku aku langgar. Pasal kita rasa soal manusia. Kita tak rasa soal Allah Taala. Nah, ini ini yang kita sebut tadi tu tak. Di konsepnya itu ialah anta budallah ka Tetapi asasnya apa? Takwa. Kalau kau tak ada takwa memang kau akan buat. Sebab itu Ramadan ni, Ramadan itulah benda yang dicari. Itulah benda yang kita sedang buat ni. Yang tuan-tuan puasa daripada pagi, puasa Semua tu sebenarnya nak buat satu benda yang namanya takwa <tuh> Kan takwa ni bukan benda yang boleh tuan-tuan nak aa, Saya rasa aa, tahun ni saya, kalau boleh separuh je lah takwa Dah itu restoran takwa, kedai mamak tu boleh lah Kan takwa ni ialah dia panggil output Output, prosesnya apa? Ni lah yang tuan-tuan duduk dan duduk. Kita pun nak bangun payah juga. Menteri tak bangun lagi. <laughs> Cuma tu. Saya kenang. Saya seronok. Kalau ceramah ni orang, orang, orang nombor satu ada tu. Pasal yang lain dia tak berani bangun. Berani kau bangun. Orang nombor satu tak bangun takkan kau nak bangun. Tapi kalau orang nombor satu tak ada. Dia ikut suka hati dia je. Dia nak bangun dia bangun. Ingat. Jadi kalau majlis dah selalu. Saya selalu kalau ceramah ni kenang. YB ada. Pengiring tak bangun. Pasal YB ada lagi. Tak nak bangun. Tapi kadang-kadang kalau YB tak ada pengiring, cabut dulu. Kan? Uh, uh Ustaz YB bikin salam. Itu je. Assalamualaikum, kita cakap apa? Assalamualaikum. Terus sebut. Dia tersilap dengar. Sebenarnya kita Assalamualaikum tu baru nak mula. Dia ingat, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia ingat dah habis. Tuan-tuan, <laughs> sebab itu takwa ni Ramadan ni, itu sebenarnya yang kita, kita sedang buat. Kerana takwa itu ialah output. Saya selalu bagi analogi. Kan kita tak faham. Kita ni tuan, kita memang kita baca oh kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kan tu sudah kita baca. Kita pun dah naik lah. Diwajibkan ke atas kamu berpuasa, kan? Uh, sebagaimana orang-orang yang terdahulu daripada kamu mudah-mudahan kamu bertakwa. Apa yang kita faham? Apa kita faham? Itu Takwa ni bukan kita cari macam cari letuk kada, Letuk kada pun tuan-tuan cari. Tuan-tuan hanya mencari tanda saja. Tanda je. Bukan tuan-tuan dapat pun. Faham? Tuan-tuan cari tanda tu, tuan-tuan bukan dapat pun. Tetapi kalau tuan-tuan memang hidupkan malam tu, tuan-tuan akan diberikan padilat letuk kada, Letuk kada tu ialah dia panggil keistimewaan malam tu. Macam kita katalah, hari kebangsaan. Hari tu ada apa? Tuan-tuan faham ke tak faham? Apa yang tuan-tuan jadi susah nak faham? Ada menteri je memang. <laughs> hari kemasaan, hari apa? Khamis. Khamis lah. Tuan-tuan faham ke tidak? Main ni kita sebut Laitu Qadda. Laitu Qadda tu ialah kita sebut sebagai pengkhususan malam tu dipanggil Laitu Qadda. Tapi apa yang ada dalam tu? Kelebihannya digandakan ataupun fadilat itu diganda atau pahala itu diganda itu lagi apa sebagai ulama mentafsirkan apa niat orang malam itu di diberi Allah Taala lagi apa diampunkan dosa dituliskan catatan baru macam-macam ulama membincangkan itu benarnya tapi adakah tuan-tuan pergi cari pen tu tuan-tuan faham ke tidak oh sedang buat apa ni kita sedang mencari lah tu kadang dah jumpa pennya pen baru jumpa Kertas ni belum tak ada tuan-tuan buat saja kita doa, kita baca, kita doa, kita kita solat, kita doa, kita solat. Allah catat. Oh, kau minta apa? Ya Allah, aku nak kahwin tau ni. Allah al, al tulis. Allah temukan jodoh. Kahwinlah. Ah, saya rasa saya tak sesuai dengan awak. Eh, mengada-ngada pula. Kau bukan main minta nak kahwin. Allah dah kahwin kan? Kau tak nak pula. Faham tu tak? Saya tu, apa yang kita minta? Sebagai ulama kata, diangkat ajak-ajak kata doa kita. Tapi bukan kita cari itu kadar tu. Kita dia bukan benda tah. Pengususan malam tu. Sama juga takwa. Ya, kita kita memburu takwa, tapi memburu takwa tu bukan kita pergi mencari macam orang cari apa nama permainan yang dulu tu. Jalan. Apa Pokemon? Ah, tak ada kerja belaka. Kan Pokemon di sini. Pergi cari ke sana. Tak. Takwa ni lah output. Output. Ah, tuan-tuan orang kerja ngomen tahu kan input proses output. Output maknanya hasil. Prosesnya apa? Ni Tengah hari tak makan, tengok kuliah lah. Kalau boleh makan tak ada harapan. Lagi apa? Kiamulai paling tidak pun tarawih. Lagi apa? Bagi orang makan. Tadi Datuk Menteri bagi apa nama Semangat Sedekah. Itu semua adalah proses. Tapi kena ingat, itu kan matlamatnya. Yelah, memanglah dapat pahala. Itu tu saya bincanglah. Tapi kita nak dapat pahala, memanglah. Berapa banyak dapat? Oh kak, lima hari puasa, berapa banyak dapat? Jawab, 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 jawab. Kita pun tak tahu. Siapa pahala tu si Allah Ta'ala. Nak tahu, mati dulu. Ah, Bila mati, Allah akan summa tuwaffa kan kemudian Allah akan berikan balasan bima kasabat wa hum la yuzlamun apa yang mereka usulkan dan mereka tidak akan jelas sebab itu yang kita cari itu pahala sisi Allah Taala so apa yang kita buat proses ini tuan-tuan sebenarnya untuk kita nak dapatkan platform kepada ihsan tadi sebab itu kalau tak ada takwa tak ada harapan Ya memang teorinya ihsan eh, Engkau sembah Allah atau engkau rasa Allah melihat kau. Tapi platformnya apa? Platformnya untuk tuan-tuan nak rasa tu takwa. Bagaimana dapat takwa? Prosesnya ini. Bukan sekarang ni saja, cuma dalam Ramadan itu, dalam puasa tu. Sebab kita puasa semuanya hari. Ramadan tiap-tiap hari puasa. Mana ada shot. Walaupun rombongan kata, oh kami Ustaz, banyak orang puan tu Selalu datuk Kadang-kadang kalau kat radio uh, Ustaz Nak tanya Saya Saya tingin Tahun ni nak puasa penuh Tak ada kerja orang puan ni Allah bagi Cuti-cuti je lah Cuti berpahala kak Cuti dengan gaji Tak mau Oh kak Ha huh. Tapi saya nak puasa Kalau nak puasa sangat Puasalah Sahur Maksudnya makan Lepas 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 lepas, lepas azan tak payah makan. Cuma tak ada apa-apa, tak ada kerja. Itu saja. Bahkan lebih bagus imsak, jangan makan depan orang. Jangan buat berkelah pula dekat pantry tu. Dia orang pun tak puasa begitu. Jadi itu tak ada isu. Dia maksudnya puasa dari si hukum. Orang puan tak puasa, si hukumnya itu bukan tak puasa. Itu memang Allah Ta'ala jadikan Manusia begitu. Orang perempuan. Saya so, itu puasa 24 jam. Saya so, itu orang perempuan. Walaupun tak puasa. Jangan stop beribadah. Yang tak boleh puasa. Yang tak boleh. Solat. Dengar Quran boleh ke tidak kak? Oh kak. Tapi tak ada harapan. Main handphone juga. Jangan ada Instagram. Tengok ni lopak. Ni lopak. Ni Tak ada Tu Satu. Beramal terus. Zikir boleh. Dengar Quran boleh. Dengar Quran. Tak boleh baca, kita boleh dengar. Tapi, inilah Ramadan ini matlamatnya untuk nak jadikan platform untuk ihsan tadi. Kerana ihsan ni tuan-tuan di, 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 martabat yang tinggi. Kita iman, iman, takwa atas di ihsan. Orang beriman saja belum tentu bertakwa. Ramai orang beriman. Beriman kan. Tapi yang curi duit tabung, surau. Siapa? Tuan, tuan yang curi duit tabung surau siapa? Orang pergi surau lah. Mana ada orang tak pergi surau yang curi? Sebab so, itu kalau duit tabung hilang, siapa nak cari dulu? Siapa yang selalu ada kat surau? Imam. Suspek pertama. Tapi tentu ada agak-agak lah Nak nuduh iman pun kan Tak maksudnya orang yang tak kesurau Tak mungkin curi tabung surau Tentulah dia kesurau Betul tak? Tapi oleh kerana dia iman dia lemah Maka dia jadi dia pergi surau untuk mencuri Tapi ada orang bagus sikit Tingkatan dia tinggi sikit Iman ada Jadi tak mencuri Bagus, elok Tapi tak kuat tak ada tak kuat tak ada Dia tak ada hati-hati itu yang tuan-tuan tengok kadang-kadang pergi surau ganggu orang. Pergi surau nyakitkan orang. Iman Di ada. Tapi takwa tak ada. Dia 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 tak hati-hati. Itu yang tuan-tuan tengok. Pergi selipah lain balik selipah lain. Dia bukan nak curi tu, tak curi. Tapi dia balik rumah, eh. Baru pula dia baku kata dia. Tapi orang yang hati-hati tuan, dia nak sarung tu dia tengok. Takut tersarung selipu orang. Dan dia tersarung tu pun. Ada orang tu. Ada orang. Saya tanya. Eh, bukan saya tanya. Saya cerita buat ni. Dia boleh cakap pula. Dia kata, Ustaz. Bila kita sarung selipu. Selipu sama dia kata. Kita sarung buat balik. Tentu dia sarung selipu saya. Senang aja dia cakap. Tu, tu. Senang aja. Saya pagi tadi. Saya keluar pagi tadi. berpusing-pusing sini. Tadi di TV Hijrah. Pergi Lembaga gasil. Pergi sini. Hari ni berpusing-pusing sini je. kebetulan pagi tadi pergi. James sikit. Saya dah risau juga pasal kita live. Isunya apa? Ada motor problem tepi jalan. Saya ingat dia kena langgar apa pun Sebab dia tengok dia repair, repair, Dia, dia start kelang kabut. Dia macam kejauh kereta. Lepas tu, parking balik tepi. Oh, rupanya bukan. Dia memang motor dia masalah. tuan, -tuan kita tengok. Tuan-tuan, eh? kita tengok motor masalah. Kita kata satu, kesian. Itulah. Kali beli ada motor baru. Kan? Ataupun, ah, kau absen je lah. Dah motor rosak. Tuan-tuan, kita tak tahu mungkin hari ni last warning dia dapat. You kalau tak datang hari ni, masalah motor ke masalah apa, you berhenti. Possible tak? Kak, possible tak? Sebab itu dia kelam-kabut Sampai jam orang lain. Orang tengok dia. Bukannya orang langgar dia atau dia langgar orang. Orang menengok dia. Orang, orang kita kan suka tengok. Kita lah kat belakang. Kan? Pasal nak ngejokkan live ni, dia boleh sibuk menengok motor tu. Tapi bila jalan kita rasa kena marah juga. Tadi lalu tu. alamak motor ni spoil betul lah. Tapi dia, ya Allah mungkin agaknya dia kelang kabut tu pasal mungkin dia risau kalau hari ni dia tak sampai on time mungkin ada tindakan kena pada dia dengan keadaan sekarang ni mungkin kena buang ke sebagainya. Mungkin. Possible kan? Itu tuan-tuan. Sebab itu kita sebut ada orang kadang-kadang bila bila macam tu kita sebut dia kata apa? Ustaz, dia bawa selipar kita baliklah. Sedap benar kau cakap begitu. Dia ingat perangai orang macam perangai dia. So, itu kita, tuan-tuan. Kalau kita takwa, tuan-tuan tengok. Okay, selipar sama. Selipar, tuan-tuan dah tak ada. Tuan-tuan balik pakai. Itu selipar yang ada, tapi buruk. Tuan-tuan balik pakai tak? Alah, buat-buat bertakwa pula hari ni menyampah. Sih. Kita sarung juga. Ha, itu masalah kita. Saya ada jumpa, tuan-tuan. Jumpa orang. Berkaki yang balik. Kita pergi kuliah, balik. Dia seseorang je, je kaki ayam. Jadi kita pun berhenti lah buka tingkap. Dia kata, cik, kenapa kaki ayam? Selipar orang terambil, Ustaz. Dia kata. Dia tak cakap orang curi, orang terambil. Eh, tadi banyak selipar tu. Tapi bukan selipar saya, Ustaz. Itu maknanya apa? Itulah takwa. Dia boleh ambil? Boleh. Pinjam, pinjam, pinjam. Yelah. Tuan-tuan, kalau orang semua dah balik, siapa lagi nak pakai tangan jin pakai selipar? ada. Dia punya lah. Itu yang tertinggal. Itulah yang orang lain tak ambil lagi. Sebab tu dia boleh ambil. Tapi tak. Dia kata, dia punya fikir macam mana? Mungkin aku punya selipar, Leman ambil. Tapi, Leman punya selipar, Abu ambil. Abu ambil selipar Leman. Yang tinggal tu selipar Hamzah. Tonton mahu ke tidak? Selipar dia Leman yang ambil. Jadi bila dia pakai, dia pakai selipar Leman ke selipar Hamzah? Apa kena mengenai Hamzah dengan cerita tu? Contohlah tuan-tuan. Itu orang ada takwa. Macam ada harapan. Tu. Sebab itu kalau ihsan di atas lagi daripada itu. Sebab itu ihsan ini dia tidak tak mungkin kita boleh apply melainkan dia akan jadi teori. Sebab itu bila Nabi SAW sebut apa tuan-tuan? Eh? apa hadis sebut? Allahumma s.a.w. Isna' ma syiqta fa innaka maitun atau iqmal ma <tinyatua> syit ta fa innaka maitun buatlah apa benda pun kau nak uh, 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 apa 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 nama ni uh, bukan uh, nabi sebut uh, first nabi kata hab uh, habb tak, syit ta fa innaka sayanglah siapa kau nak tapi ingat kau akan berpisah kan ini buatlah benda pun Wasna masyita fa innaka majziyun bih. Buatlah benda kau nak. Ikut suka lah nak buat apa, buat buat buat. Tapi ingat engkau akan dibalas. Fa innaka majziyun bih. Kau akan dibalas nanti. Kau boleh buat sekarang tapi ingat nanti pembalasan akan ada. Sebab so, itu orang ihsan ni tuan-tuan dalam kehidupan dia akan fikir gitu. Aku buat ni nanti besok kena balas ni. Kalau bahasa budak-budak TikTok ni tu Dia panggil karma Walaupun tak betul kan? Sebab so, budak-budak TikTok ni kita tak boleh nak jadi Tak boleh accurate 100% lah kan? Budak-budak TikTok ni bukan bukan budak sekolah je tu Dia budak-budak 50 tahun, 40 tahun pun budak-budak juga Dia ada tuan ni Macam-macam jenis budak-budak dia Lepas tu dia tak accurate Tapi sebenarnya itu disebut Nabi SAW Ya yeah kamat tadi nutut dah sebagaimana kau buat kau akan dapat. Itu orang ihsan ni tuan. Ihsan dia tak belum pakai kepiah. Tak ada. Tentunya silap. Ihsan ni tak perlu nak bercakap dalam bahasa yang sampai orang tak faham. Sesungguhnya kita berada dalam satu bulatan di mana luar bulatan ni ada petak. Di dalam petak itu ada bucu. Tapi bucu tu ada bulatan dan kita lah di tengah bulatan di luar petak tadi. Sungai petak itu berada dalam bucu dan bucu entah kat mana. Kita boleh jadi mabuk lah. Aku ni, aku bucu lah, aku petak ke Itu bukan. Ehsan bukan itu. Ehsan ni ialah perasaan, perasaan kita. Jiwa kita rasa kita sentiasa diperhatikan. So, sejauh mana ehsan itu dia akan praktis. Dia otomatik. Dia bukan kita, kita, nak. Oh, saya saya rasa uh, tahun ni saya nak mula ehsan. <laughs> bukan. Benda tu dia akan datang dengan takwa. Sebab tu saya kata tadi Saya selalu bagi analogi Takwa ni tuan-tuan Ni macam orang naik bersikal Naik tu Dulu-dulu besikal kan ada Ada lampu dekat depan besikal sekarang ada lampu depan Semua lampu kat kepala Kan Belum jalan dah ada keluar lampu Tu besikal sekarang Kan Lampu tu cas besikal dulu-dulu lampu kat depan Nak Dia nak bagi keluar lampu dia ada Dynamo Tuan-tuan ha, orang yang datang kerja raya pandai lah tu kan? Ha. Ada dynamo. Apa kena mengenai jabatan kerja raya? <laughs> dynamo, dynamo, dynamo tu. Tentu. Jadi, macam mana kita nak bagi lampu tu kalau menyala? Tentang kena kayu. Betul tak? Laju kayu, teranglah lampu. Perlahan kayu, malap lah dia. Lagi laju, lagi macam-macam nampak. Slow kayu, amna pun tak nampak. Biar awak melintas pun tak perasan. Jangan biar lembu pun tak nampak. Sebab apa? Gelap. Kayu pun ala kadar je. Tak pun tolak je. Tapi kalau orang kayu laju-laju, jangankan biawak, jangankan tikus, silap semut pun dia boleh berhenti. Kenapa berhenti? Semut lalu. Dia nampak. Saya nak bagi perumpamaan begitulah. Takwa tu, itulah dia. Lagi terang takwa kita, tuan-tuan akan nampak orang tu lebih berhati-hati. Dia akan lebih berhati-hati. Buat macam ni, eh, kalau macam ni, eh, dia dia dah mula eh oh eh oh Maksudnya dia dia rasa kalau macam ni okey ke? Kalau ah dia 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 bukan kalau yang Nabi larang tu tak. Dia dia fikir consequence. Contoh mam, ma saya cakap putih tu. <laughs> maknanya apa? ya. Ambil hukum dulu. Eh kesan, kesan. Bukan kesan. Saya main guna je sebab saya biasa dengar orang cakap. Cuma exactly makna saya tak tahu lah. tuan tuan. Saya bukannya belajar orang putih. Saya belajar bersarap. Jadi kalau saya tak tahu orang putih Standard lah Kan Kecuali orang putih Tak tahu cakap orang putih ha, Itu berat Kan Kita orang Melayu Standard lah tu Silap biasa Oleh tu Orang kita susah nak bercakap tu Bahasa Arab baik Bahasa orang putih baik Pasal dia nak cakap tu nak pastikan betul Sebab tu dia tak mahu bercakap Kan Cakap je Ini Macam orang kat surau Kena rajin ke surau Cakap pun cakap Arab dah Ana, anta, ana, anta, ana, anta Walaupun terbalik Ana saya Anta awak Kadang-kadang, entah mana entah mana saya. Assalamualaikum. Eh, tak nampak pun Ana semalam. Dia nak cakap hantar tapi dia punya excited nak cakap tu tuan, tuan tersilap. Tak apa, tak ada masalah. Dia pun tahu dia nak tanya kita kan. Jadi kita pun jawab, eh, ada ada semalam ada. Walaupun dari segi bahasanya memang dia tanya dia. Tak nampak pun saya semalam mana aku tahu kau kat mana kau. Tapi tak apa bercakap, tak apa malu kan. Tungguan terbalik pun tak apa. Kita bukan orang Arab. Ya? Arab pun dengar kita bercakap kadang-kadang satu perkataan je. Uh, ana, Ana Harianto. Masya Allah. Tukarlah Maru Kuwais. Ha? Wah, hal cakap saya je. Ana je. Tapi dia, dia seronok dengar. Macam kita lah cakap. Orang cakap Melayu kan? Oh, boleh cakap Melayu eh? Wah, hal itu je perkataan pun. Biru, hijau. <laughs> hijau, kuning. Okey lah. Kurang-kurang dia boleh cakap Melayu. Tu tapi nak cerita dia tuan-tuan. Sebab itu takwa inilah dia panggil output ni. Jadi simbol. Kalau untuk bulan bulan puasa ni tuan-tuan kita sebut tengoklah sejauh mana tuan-tuan punya kayu. Kayu laju ke perlahan? Tuan-tuan ni faham ke tak faham? Ni saya bukan cerita pasal anak besikal. Saya tahu tuan-tuan ada besikal. Simpan dulu kat rumah. Saya bercerita ni bagaimana konteks perbincangan kita. Sebab nak bercerita tentang Ehsan Kalau platform tu tak ada You don't talk about Ehsan Never You will never reach Ehsan Ah, ha, Tengok dia bila jadi cakap orang betul tu dia jadi Takkan <laughs> tak, akan, tak akan sampai Takkan sampai kak Takkan sampai Sebab takwa tu tak ada Tapi once ada takwa Then dia akan pergi kepada lebih lagi Yang tu dipanggil Ehsan tapi standard lah. Ada orang tanya Ustaz, adakah dia ihsan ni dia akan sentiasa? Tak. Nah, kita ni iman kita sebab itu disebut dalam kitab Muqtasar Syarah Al-Jawah Al-Tawahid dia kata apa? Yazidu wa yang Iman kita Tambah kurang Tambah kurang Duk menjelis ilmu ni Masya Allah Kita rasa insaf kan Muslimat Masya Allah macam tu Balik ke rumah Keluar kuku besi tu <gurr> <gurr> Kalau Kalau dekat masjid Masya Allah Kita suruh Macik-macik kalau kuliah muslimat ni tu Usahat Baik Betul Betul Balik ke rumah Oh jangan Dia ada tukul Tukul hakim Dang. Mana bapak engkau Kata <gurr> Lain tu kod dia. Tapi itu bukan pelik. Kerana ada sahabat yang datang jumpa Nabi bagi tahu begitu. Ya Rasulullah, aku rasa aku munafik. Aku duduk dalam majlis ilmu, dalam majlis kau aku rasa aku dekat dengan Tuhan. Tapi bila aku keluar daripada majlis kau, aku rasa aku tak sebagaimana dalam majlis kau. Itu benda biasa. Standard lah. Tapi tak apa. Ini untuk kita. Kita dipanggil apa? Istilahnya kita nak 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 apa ke benda lah payah no. Pasal saya tengok jam 1.20 Tadi dia announce 1.20 tu Saya bayang Macam mana aku nak ending ni cepat Perkataan tu tak keluar Mak ni kita nak nak, nak nak push dia lah Ataupun kita nak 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 Yelah mak Nak keluarkan dia benda tu Benda tu mesti dilonjakkan Kalau tidak tak ada Cara dia ni lah Yang kita buat Ibadah-ibadah yang kita buat Sesedekah yang tuan-tuan buat Solat malam yang kita buat Qiyamulay Tuan-tuan ha, tuan -tuan bagi orang makan Sunnah-sunnah yang tuan-tuan buat Sunnah kan? Saya nak ajar sikit Saya pun baru Baru dapat Yalah, kita pun bukan alim semua tu Ada benda kita tahu tu Kadang kita kongsi borak, -borak dengan kawan-kawan Dia ngajar Tapi Kita pula sebagai orang yang mengaji Kita bila dapat maklumat Kita kena pergi cari Jangan harap orang bagi tu je ha, Itu itu kaedah dia Disiplin dia Nabi SAW tuan -tuan, Bila makan kurma Contoh makan kurma lah Ini tak ada kaitan dengan kurma yang kat luar sana Makan kurma Nabi ambil kurma Tuan-tuan buka puasa nanti kan Ambil kurma gitu. Ha, ah, kan? Makan. Makan. Kemudian bila biji dia tu, Nabi buang, Nabi akan letak di atas ni. Bukan pegang ni. Sedap, sedap kurma ni lah. Biasa orang kata, biasa makan lain lah. Biasa ni sedap lah. Sedap lah. Lepas tu ambil yang lain. Ambil pilih pilih tu. Ini, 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 ini kering sikit. Ini. Dengar Elio ni sedap. No, kita nak makan enggak ni. Itu cara dia tu. Jadi, Nabi makan biji dia tu letak di atas ni. Sunnah tu dapat pahala sunnah lagi. Tonton makan kurma, sunnah. Tonton letak biji di atas tu. Lepas tu buanglah. Jangan Besar besar biji kurma dekat dekat masjid surau gitu. Ah ha, itu tak kenalah. Ya. Yeah. Ha, eh? tu cara kita belajar Jadi lah Setahun satu. Banyak lagi benda. Kan kita nak hidup 100 tahun lagi untuk belajar. Untuk belajar. Niatnya. Kalau untuk lain, tak ada harapan. Tahun depan tak jumpa dah Ramadan. Ya, jadi untuk belajar tak apa. Jumpa lagi. Belajar lagi. InsyaAllah. Eh, ya, itu cara dia. Dan kata para ulama, kerana tak nak saya rik. Rig, rig itu ni maknanya ilio kita tu. Dah ada kat tangan. Sebab itu Nabi SAW, orang yang bersih dan orang yang beradab. Ya, nampak? Ya. Walaupun memang kita pegang terus tu. Tapi... Tentu kalau tentu sendiri lah kan tengok orang pegang ilio dia lepas tu Pegang makanan Walaupun dia pegang makanan tu je Tuan-tuan rasa apa? Ke Tuan-tuan memang tak rasa apa-apa? Saya pun rasa nak makan ni Ustaz Lapor lah tu kata dia Tak Jadi so, kita Apa lah orang Kan Jadi nah, tu cara dia uh, Tapi Ustaz Biasa kalau buka puasa Dia mandai hidang siap Dalam satu bekas Tak apa Dia tak mesti untuk buat tu Untuk dapat tu Boleh jadi untuk Mengamalkan sunnah Buat uh, Kan dia kalau orang ah, uh, Sambung balik Dia buang biji ambil okok Tapi mana orang mokok ni mantera lah buat <laughs> Tentang marah orang mokok Cukup lah tentang ya? Yeah? Jadi sebagai kesimpulan Tuan-tuan Ehsan takkan ada kalau takwa tu kita tak kita tak garapkan. Ah itu perkataan dia tu. Payah menor nak menyumpahnya. Dah nak habis baru jumpa. Ya, yeah? kalau kita tak garap takwa, tuan-tuan takkan dapat ihsan tu. Itulah dia panggil ketik, apa, tingkatan yang tinggi hasil daripada takwa yang ada pada diri kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala gurahkan kita dalam bulan Ramadan ini ya, takwa dan mudah-mudahan dengan takwa tadi kita dapat ihsan kepada Allah Subhanahu Wa Jadi tuan-tuan, sekadar itu dahulu. Terima kasih sekali lagi pada pihak uh, Kementerian Kerja Raya dan terima kasih juga Datuk yang sama-sama pada uh, tengah hari ini dan minta maaf juga Datuk pasal saya tak perasan Saya duduk jenguk Mana satu Menteri tak sampai, lagi Dia kata nak datang Pukul 1.20 Pukul 12.30 Rupa dah lama duduk dah Dia orang ni pun bertuah Patut bagi tahulah Ustaz nanti uh, Menteri Apa nama ni Pakai baju merah Kan senang Ini tak ada syarat langsung Sungguh tu Saya pernah duduk dalam satu majlis YB juga tak perasan Dia tak bagi tahu Ada seorang tu gaya macam YB betul Saya duduk ingat dia YB dia naik juga kita ya kena kena hormat juga orang kan. Sampai <tum> tak tahu tu naik juga. Tuan-tuan insya Allah, jumpa lagi pada tahun-tahun akan datang. Sekadar itu dahulu aku qul hadza. Astagfirullahalazim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.